Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah binikmatihi tatimmus salihat Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Yang berusaha pengurusi dan jawatan kuasa masjid al fadhil Imam dan Bilal yang bertugas para pemimpin masyarakat, para asatizah, para pendidik dan seluruh ahli jemaah muslimin, muslimat, hadirin dan hadirat yang saya kasihi dan saya hormati sekalian. Pertamanya, marilah sama-sama kita memanjatkan rasa puji dan syukur kehadrat Allah Subhanahu Wa Ta'ala dengan pertunjuk serta rahmat daripadanya Allah memuliakan kita semua dengan nikmat iman dan Islam. Dengan kasih sayangnya kita dipanjangkan usia dan dikurniakan kesihatan yang baik. Dan saat ini Allah memilih kita untuk kekal berada dalam masjid ini bagi kelangsungan majlis ilmu yang merupakan taman-taman syurga. Majlis yang amat disukai oleh para malaikat golongan yang sentiasa Rawahul Bukhari yang bermaksud daripada Mughirah bin Syu'bah radhiyallahu anhu telah berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Sentiasa di kalangan kamu ada golongan yang berjaya yakni mencapai kemenangan dalam perjuangan menegakkan kebenaran Sehinggalah sampai suatu saat yang Allah Taala kehendaki, mereka sentiasa mencapai kejayaan. Hadis riwayat Bukhari. Keterangan hadis. Allah S.W.T. yakni Al Quran dan memastikan akan lahirnya generasi demi generasi yang akan memikul tugas dakwah yakni tugas menjaga kedaulatan Islam hingga tetap wujud golongan orang-orang yang beriman di permukaan bumi ini. Kalau kita meneliti sejarah umat Islam, walau karihal musyrikun, walau karihal kafirun. Dia orang-orang mereka orang-orang musyrikin yang memusuhi agama Allah. Sentiasa berusaha untuk memadamkan cahaya pertunjuk Allah. Sehingga Allah menggambarkan bagaimana sangkaan orang-orang musyrikin ini merasakan Islam itu begitu mudah untuk dipadamkan. Mereka menganggap hanya boleh dengan menghembuskan angin daripada mulut-mulut mereka seperti api-api pelita ingin dipadamkan. Namun Allah tetap akan menyempurnakan cahayanya walau dibenci oleh orang-orang yang kafir. Ini ialah janji Allah Taala jaminan daripada Allah Taala. Inna nahnu nazzalna lahu wa inna lahu lahafizun. Sesungguhnya kami Allah yang telah menurunkan al-Quran dan kami juga yang akan menjaga dan memeliharanya. Ini antara banyak ayat-ayat dalam al-Quran yang mendedahkan kepada kita perkhabaran Allah dan janji Allah serta jaminannya bahawa mereka yang berdiri teguh dengan Islam, pertunjuk kebenaran yang dibawa oleh nabi-nabi dan rasul-rasul alaihi musallatu wasallam mereka tetap mendapat pertolongan Allah. Mereka juga tetap mencapai kemenangan. Cuma tunggu masa dan saat ketika yang diizinkan Allah Subhanahu wa taala. Bersesuaian kita ni masih lagi berada pada bulan Rabiul Awal, bulan kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana menjadi kelaziman kita umat Islam seluruh dunia dan juga negara kita khususnya akan meraihkan dan menyambut Maidul Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tetapi dalam sambutan dan juga memperingati kelahiran baginda ini tidak cukup dengan hanya berpada mengetahui dan memperingati tarikh lahir baginda dan tidak hanya berpada dengan kita hanya berselawat dan mengadakan majlis khusus tertentu sahaja sempena kelahiran baginda. Namun yang juga perlu kita hayati bersempena kelahiran Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ini ialah bagaimana wawasan yang dicanangkan oleh baginda Sallallahu Alaihi Wasallam untuk membawa manusia kepada wawasan akhirat. Bukan hanya wawasan dunia nak melihat kepada pembangunan fizikal tetapi Nabi membawa satu wawasan dinamakan wawasan akhirat yang berhajat kepada pembangunan spiritual pembangunan kerohanian untuk membentuk nilai dan jati diri manusia itu supaya memenuhi nilai kehidupan manusia fitrah yang sempurna kejadiannya yang Allah Taala sendiri isytihar dalam surah at-tin laqad khalaqnal insan fi ahsani taqwim sesungguhnya kami Allah telah menciptakan manusia itu dengan sebaik-baik kejadian dengan kejadian yang sebab inilah Allah kurniakan unsur pada manusia merangkumi padanya jasad, roh dan akal. Mengatasi unsur-unsur yang ada pada makhluk yang lain. Sebab itulah Allah memberikan suatu mandat dan amanah yang besar kepada manusia. Yang pertama bersifat sebagai hamba kepada Allah. Yang kedua bersifat sebagai khalifah Allah dan yang ketiga bersifat sebagai golongan yang menunaikan amanah Allah Subhanahu wa taala. Namun itulah yang diperjuangkan oleh nabi-nabi dan rasul-rasul alaihi wassalam. Termasuklah rasul kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam di akhir zaman sehinggalah terbentuknya rangkaian umat dan generasi sebagaimana yang termaktub dalam hadis yang kita baca ini. Sehingga nabi menyebut la yazalu taifatum min ummati akan ada sentiasa kalangan golongan yang Allah Taala pilih di, di kalangan umatku. Maka di zaman Nabi tiada tiada lagi orang kata apa kekeliruan dan keraguan akan kumpulan dan golongan itu. Itulah golongan para sahabat. Golongan generasi awal umat Islam yang menjadi pilihan Allah. Sehingga Nabi bersabda dalam satu hadis yang lain khairun nas fil qarni ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم رواه Bukhari. Nabi bersabda sebaik-baik manusia ialah mereka yang hidup pada zamanku kemudian yang mereka datang selepasnya dan yang datang selepasnya yang dimaksudkan khairun nas itu ialah kalangan sahabat yang beriman dengan ajaran Nabi di saat Nabi diutuskan di saat manusia di kalangan bangsa Arab yang menolak seruan tauhid mengesakan Allah Ta'ala Namun segelintir di kalangan sahabat yang beriman tadi mereka istiqamah. Mereka bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk meneruskan dan melaksanakan agenda iqamatuddin, tegakkan agama. Dan mengungkapkan kalimah la ilaha illallah Muhammadur rasulullah diamalkan dalam seluruh kehidupan mereka itu daripada sekecil-kecil perkara sehingga sebesar-besar perkara. Namun kita sedia maklum walaupun selepas pada itu Allah wafatkan Rasulullah bila Allah wafatkan Rasulullah tidak bermakna Islam berhenti begitu sahaja. Cahaya petunjuk berhenti begitu sahaja. Namun disambung oleh siapa? Para sahabat radiyallahu anhum yang dibina oleh Rasulullah. Dengan nilai spiritual yang hebat tadi. Ha, sehinggalah mengiyakan apa yang disebut oleh Nabi tadi. La yazalu ta'ifatun. Akan lahir golongan yang meneruskan perjalanan tersebut. Selepas wafat Nabi disambung oleh Abu Bakar As-Siddiq. Dan kita sedia maklum bagaimana di zaman Sena Abu Bakar berlaku ujian. Itulah wujudnya golongan ridah. Golongan murtad di kalangan bangsa Arab. Ha? Di kalangan mereka ada yang tidak mahu bayar zakat. Ha? Dan di kalangan mereka ada yang mengaku Nabi. Musailamatul Kazab. Ini antara yang wujud pada zaman tersebut. Ha? Untuk apa dia? Untuk membawa kepada suatu kononnya bahawa Muhammad telah pun wafat meninggal dunia maka Islam habis begitu saja untuk diamalkan. Ha, sedangkan Islam itu adalah dinullah, agama Allah Taala, bukan agama yang hanya dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi mengasaskan dan memperjuangkan dan disambung pula oleh para sahabat radhiyallahu anhum dan para umat baginda yang beriman dan bertakwa kepada Allah. Maka di zaman Abu Bakar mengatasi golongan murtad. Ha, sehingga akhirnya benarlah apa yang Allah Ta'ala menyebut dalam Al-Quran. Ya ayyuhallazina aman. Man yartadda minkum an dinih. Fasawfa ya'tillahu biqawmin. Yuhibbuhum wa yuhibbuna. Azillatin alal mu'minin. A'izzatin alal kafirin. Yujahiduna fi sabilillah. Wa la yakhafuna lawmatala'im. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu wasiun alim surah al-maidah Allah Taala menyatakan wahai orang-orang yang beriman badan siapa di kalangan kamu yang berpaling daripada meneruskan tanggungjawab untuk memelihara agama Allah untuk memperjuangkan Islam untuk mempertahankan kesucian dan kedaulatannya Allah Taala kata يَأْتِ اللَّهُ بِقَوْمٍ Allah Ta'ala akan cari, Allah Ta'ala akan lahirkan satu kumpulan manusia yang lain untuk melaksanakan gerak kerja dan tanggungjawab tersebut. Yang mana sifat yang dimiliki oleh mereka ialah yuhibbuhum, Allah kasihkan mereka. Sudah pasti yang Allah kasihkan ialah kalangan orang-orang yang beriman, orang-orang yang bertakwa, yang menyambung tanggungjawab kerja-kerja Nabi-Nabi dan Rasul-Rasul a.s. wassalam wa yuhibbuna dalam masa yang sama di samping mereka dikasihi Allah mereka juga mengasihi dan mencintai Allah dan rasulnya sallallahu alaihi wasallam lalu mereka bersifat lemah lembut sesama orang beriman bertoleransi bekerjasama tidak ada sifat taksub dan asabiyah dan sebagainya mereka bertoleransi dalam perkara yang menjadi tuntutan oleh Allah dan Rasul ke atas mereka dan mereka bersifat tegas terhadap orang-orang yang kafir orang-orang yang menentang kebenaran agama Allah Subhanahu wa taala lalu menterjemahkan ketegasan itu dengan yujahidu nafi sabilillah lalu mereka berjihad pada jalan Allah wala yakhafuna tanpa mereka tanpa mereka risau dan takut dengan celaan cacian makian tindakan musuh-musuh Allah ke atas mereka ini sifat orang-orang yang Allah taala pilih mereka Inilah golongan yang juga termasuk apa yang disabdakan oleh Nabi yang kita baca pada malam ini. Bagaimana Allah Ta'ala akan memilih? Itu adalah merupakan anugerah ke atas mereka yang dipilih Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Mereka akan berjuang sehabis-habisnya. Tak kira lah di zaman mana sekalipun. Tidak kira lah berapa ramai bilangan mereka. Mereka ini memiliki nilai kualiti iman yang hebat. Nilai ketakwaan yang hebat. Dan inilah tujuan bila kita baca hadis ini adalah untuk kita melakukan koreksi ataupun muhasabah diri kita. Untuk melihat dan menilai semula sejauh dan setelah keimanan kita, ketakwaan kita dan juga penghayatan kita terhadap ajaran yang dibawa oleh Nabi SAW. Dan juga penghayatan kita terhadap ayat-ayat Allah yang Allah turunkan kepada kita semua. Namun begitulah. Daripada hadis ini, kita dapat saksikan Walaupun di sana satu jaminan daripada Allah yang mereka itu akan ada golongan yang akan dikurniakan kemenangan dan pertolongan Allah, maka ada di kalangan orang-orang Islam sendiri yang tidak menghayatinya menjadi suatu liability ataupun tanggungan yang berat kepada dunia umat Islam sehingga timbulnya fitnah-fitnah yang banyak ha? yang dicipta oleh orang Islam sendiri ah ha, kerana mereka ini menjadi satu bebanan pula dalam kelancaran untuk apa mendaulatkan dan menegakkan Islam dan kita menyaksikan itulah berlaku sepanjang zaman ha, maka benarlah dalam hakikat berlaku yang sebegitu rupa maka benarlah kata-kata Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah al-mulk ayat yang kedua Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Dialah Allah yang telah mentakdirkan ke atas kamu kematian dan kehidupan untuk melihat, menilai dan menguji siapa di antara kamu yang terbaik amalannya. Pokok pangkalnya kembali balik kepada kepercayaan dan iman kita kepada Allah Taala. Dalam kita nak mengukuhkannya, dalam kita untuk membuktikan keimanan itu sendiri, kita pasti akan diuji. Ah, ha? Kita pasti akan diuji. Untuk apa? Nak tahu sejauh mana keimanan kita. Tak, pelajar pun sama. Nak tahu dia ni menguasai ilmu ataupun tidak. Ataupun beliau, pelajar tadi, ha? memenuhi kehendak standar pihawai yang dikenaki oleh pihak sekolah ataupun tidak. Maka dia kena hadapi ujian peperiksaan. Begitu juga kaki tangan para pekerja. Nak memenuhi standar piawai yang dikenaki oleh manusia Dia kena Tugasan Dalam untuk menilai sejauh manakah ha, Penguasaan Kemahiran, pengalaman yang dimilikinya Maka begitulah kita manusia Sebagai hamba-hamba Allah Ta'ala yang mengaku beriman Yang kita mengaku kita beriman Allah Ta'ala akan uji kita Allah nak tengok sejauh manakah Ownership kita Betul-betul kita ni orang beriman dan bertakwa ataupun tidak Maka begitulah sejarah yang terlakar dalam kehidupan kita ini di kalangan umat-umat yang terdahulu juga mereka diuji dengan ujian-ujian. Orang yang lemah iman akan kalah dengan ujian tadi. Di kalangan orang Islam sendiri. Di kalangan orang kafir kita tak tak bahas dah sebab moga dia tak dapat petunjuk. Ha, kita bahas ni dalam perkara orang yang sudah dapat nikmat Islam. Yang tahu kebenaran petunjuk Allah. Lalu diuji oleh Allah Taala kalah dengan ujian tadi. ujian-ujian ha, tadi banyak cabang yang yang datang kepada orang Islam ini. Ha? ada orang kalah dengan ujian harta. Ada orang kalah dengan ujian pangkat, jawatan, kuasa dan sebagainya. Ada orang kalah dengan ujian dengan perempuan. Ada orang kalah dengan ujian anak-anak dan sebagainya. Ada orang kalah dengan ujian haiwan ternakan dan sebagainya. Maka banyak ujian cabangnya dalam kehidupan orang Islam yang mengaku beriman ini. Namun sebab itulah berhajatnya kita kepada majlis-majlis peringatan sebegini majlis-majlis ilmu dalam memberi penggarapan kemahiran dan kefahaman ilmu dalam kehidupan kita. Terutamanya ilmu-ilmu fardu ain, ilmu-ilmu agama yang berkait hukum hakam dan sebagainya. Supaya munculnya ataupun wujudnya generasi yang berpengetahuan yang mengerti halal haram dosa pahala maka itu dinamakan individu yang memiliki nilai pembangunan insan yang memenuhi apa yang Allah dan Rasul perintahkan. Namun sebaliknya, jika gagal terbentuknya nilai tersebut, lahilah dan wujudlah sebagaimana yang kita saksikan dalam lakaran sejarah. Terutamanya, Allah dedahkan kepada kita dalam Al-Quran, dalam banyak ayat-ayat, ha, termasuk dalam surah Al-Baqarah, dalam surah Al-Imran, dalam surah An-Nisa dan sebagainya, bagaimana golongan ahli kitab, orang-orang Yahudi. Ha, mereka ini golongan yang terpelajar, golongan yang berilmu, yang tahu hukum hakam, dosa pahala. Kerasulan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namun ada di kalangan mereka yang tak jujur dengan ilmu, yang tak jujur dengan pengetahuan apa yang telah mereka pelajari. Ha? Bahkan mereka ada yang menentang nabi-nabi dan rasul-rasul, termasuklah menentang Kerasulan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan di kalangan mereka ada yang menyembunyikan kebenaran apa yang diceritakan dalam Taurat dan Injil kepada mereka untuk mereka menipu dan menyeleweng dalam kehidupan mata-mata untuk menjaga kedudukan mereka, menjaga periuk nasi mereka, menjaga kekayaan-kekayaan yang mereka kecapi sehingga mereka menyangka jika mereka tidak menyata jika mereka terus menyatakan kebenaran akan hilang nikmat-nikmat itulah kehidupan mereka. Maka ini ada satu golongan dan spesies yang demikian. Maka ianya tidak hanya berhenti zaman dahulu saja, dia berkesinambungan akan wujud watak-watak yang sama. Maka sebab itulah al-Quran sifatnya hudan linnas. Pertunjuk kepada manusia. Hudan lil-muttaqin. Pertunjuk kepada orang-orang yang bertakwa. Kerana dalam Al-Quran, Mendedahkan kisah-kisah tersebut. Dalam Al-Quran, Menyatakan, Pengkisahan mengenai pengajaran, Golongan-golongan umat yang terdahulu. Supaya kita umat akhir zaman ini, Tidak mengulangi kesilapan yang sama. Ha, supaya kita tidak mengulangi kesilapan yang sama. Antaranya, Allah Ta'ala sebutlah Al-Quran, وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ تَفَرَّقُوا وَاخْتَلَفُوا min بَعْدِ ma جَاءَهُمُ الْبَيِّنَاتِ Allah Ta'ala mengatakan Janganlah kamu jadi seperti Orang-orang yang terdahulu di kalangan ahli kitab Orang-orang Yahudi Apa yang telah mereka lakukan وَاخْتَلَفُوا Mereka berselisihan Berbalahan Berpecah belah Dalam keadaan mereka ada tahu Ilmu Kefahaman Dosa pahala Halal haram Syurga neraka Tapi mereka boleh mereka boleh bermusuhan. Sebab apa? Sebab ketaksuban mereka terhadap kumpulan hidup mereka itu sendiri. Ah ha, ketaksuban dengan kepandaian, kehebatan mereka tersendiri. Akhirnya tak ke mana jua perginya akhirnya berpecah belah mereka akhirnya hancur hilang kekuatan mereka maka hilang kekuatan maka menjadi kekuatan kepada musuh-musuh Allah untuk apa mencaturkan kehidupan orang-orang Islam yang beriman kepada Allah kepada satu keadaan yang membawa kepada kebinasaan ini bukan cerita baru ini sudah berlaku zaman dahulu kala di kalangan umat-umat yang terdahulu namun kita umat akhir zaman tak serik, tidak mengambil pedoman daripada pengkisahan dan juga penceritaan tersebut. Kita menyaksikan hari ini di kalangan orang Islam sendiri yang meruntuhkan agama Islam dan kesatuan umat Islam sendiri. Dengan adanya unsur dan nilai ketaksuban dalam kehidupan mereka, nilai asabiah, kepuakan yang mereka perjuangkan di kalangan mereka masing-masing. Sehingga kita orang Islam berada pada kedudukan yang lemah. Hakikatnya musuh Allah tidak kuat. Hakikatnya musuh Allah tidak berani, mereka penakut. Tapi mereka dilihat macam berani, mereka dilihat macam kuat sebab kita yang menunjukkan kebodohan dan kelemahan kita orang Islam. Kerana kita tidak berpegang teguh dengan apa yang Allah dan Rasul perintahkan kepada kita. Kita menyaksikan hari ini beraninya kalangan musuh-musuh Allah sehingga mereka lagi menimbulkan sensitiviti terhadap umat Islam dengan menyentuh batang tubuh Nabi sallallahu alaihi wasallam mereka hina Rasulullah mereka hina dengan begitu dahsyat menggambarkan Rasul dengan pelbagai bentuk antaranya karikatur dan pernah mereka menggambarkan dengan jalan cerita pembikinan filem kalau tuan-tuan dan puan-puan pernah ingat pada tahun 2010 di kalangan Yahudi pelampau mereka telah membina satu filem dalam memberi gambaran ha, Rasulullah itu ha, kepada bentuk penghinaan ha, sehingga digambarkan antaranya bersifat gay, ha, peliwat dan sebagainya. Ini antara bentuk ha, di ayah ataupun bentuk uh, apa ni bentuk perjalanan menghina nabi dan cuba untuk mendoktrinkan satu pemikiran yang songsang kepada siapa dia dunia dan juga dunia umat Islam khususnya ah ha? dengan mereka sanggup berbelanja bukan sikit 5 juta US dollar nisbah pada duit ringgit Malaysia dulu pada tahun tersebut lebih kurang 15 ke 16 juta tak ah ha? namun kita ada lagi segelintir orang Islam yang sedar lalu menunjukkan demonstrasi ha, di hadapan kedutaan US ha, pernah juga di hadapan kedutaan Sweden dan hari ini tak kurang juga berlaku lagi penghinaan terhadap Rasulullah SAW ha, di kalangan warga Perancis dan negara Perancis sendiri telah menunjukkan status dan juga diri mereka yang sebenar bahawa mereka adalah anti-Islam dan sebagainya ha, dengan bermula seorang guru berbangsa Perancis menghina Rasulullah SAW di samping dengan karikatur yang digambarkan ha, dengan menghina Rasulullah SAW lalu diambil tindakan oleh seorang warga Chesnya Muslim ha, yang tidak senang dengan apa yang dilakukan oleh guru Perancis tersebut lalu dia mengambil tindakan sendiri dengan memancung leher ha, guru Perancis itu ha, walaupun dilihat macam agak radikal tetapi di sudut hukum Islam ada ulama yang berisytihad halal darah orang-orang yang menghina Nabi ini ha, untuk di, diambil perjalanannya Sebab ada kisahnya Sandarannya Di mana di zaman Nabi SAW Berkenaan kisah Kaab bin Ashraf Seorang pemimpin Yahudi Yang bangsawan, yang berpengaruh ha, Dia ini begitu benci kepada Rasulullah Dan juga para sahabat Dia sentiasa menghina Rasulullah ha, Di samping dia ini orang yang terpelajar Orang yang belajar kitab Orang yang reti hukum hakam tapi dengan ilmu cerdik dia tu, dia salah guna. Dia hina Nabi. Dia cerca Nabi. Sentiasa provokasi dan juga mendoktrinkan satu bentuk pemikiran masyarakat supaya apa? Benci ke atas Nabi dan nampak Nabi ni uh, yang hina dan sebagainya. Akhirnya Nabi mengetahui apa yang dilakukannya ini dan Nabi SAW memanggil para sahabat siapa di kalangan kamu yang nak ambil perjalanan. Siapa yang nak ambil hukum dalam selesaikan Ka'ab bin Ashraf ini. Lalu tampil sahabat bernama Muhammad bin Maslamah. Ha, Muhammad bin Maslamah merupakan adik-beradik susuan kepada Ka'ab bin Ashraf. Dia sanggup ambil perjalanan. Berani dia. Akhirnya dia pergi ke rumah Ka'ab bin Ashraf. Ha, Ka'ab bin Ashraf ni rumah dia, ha, rumah bangsawan, rumah pemimpin. Ha, mesti ada pengawal-pengawal yang ramai. Dalam masa yang sama, dia ada ilmu kebal. Tikan dok luk. Tak. Ha, ilmu kebal. Ha, ini bukan ilmu ayah pink. Ini ilmu kebal. Ha, maka pada waktu itu. Muhammad bin Maslamah sanggup masuk. Ha, pergi mendapatkannya. Akhirnya dia berjaya. Ha, menumbangkan Ka'ab bin Ashraf. Dan dipenggalnya lehernya. Dan dibawa jumpa Nabi SAW. Dan Nabi restu dan redha. Apa yang dilakukan oleh Muhammad bin Maslamah. Rentetan daripada itu. Ada ulama' yang mengambil istihad. Ha, dengan menyatakan bahawa. Mereka yang menghina Rasulullah Halal darah mereka untuk dibunuh ha, Tanpa kita nafikan ada pandangan-pandangan yang lain Cuma yang jelas yang disepakati secara keseluruhannya Apabila penghinaan terhadap Rasulullah Penghinaan terhadap Islam Maka orang Islam wajib mengambil perjalanan Orang Islam dan pemimpin negara Islam wajib mengambil perjalanan Untuk apa dia? Untuk menyelar dan melakukan sesuatu Mengajar mereka yang menghina rasulullah kalau kita memang tidak ada sensitiviti kepekaan terhadap perkara tersebut kita tidak akan beriman dan tidak akan termasuk di kalangan apa yang nabi sebut la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi an walidihi wa an-nasi ajmai nabi menyatakan bahawa tidak beriman di kalangan kamu sehingga dia kasih akan rasulnya mengatasi dirinya sendiri mengatasi ibu bapanya, mengatasi anak-anaknya, mengatasi manusia keseluruhannya. Maka ini tuntutan yang perlu kita kasih dan cinta kepada Rasulullah. Mesti mengatasi diri kita sendiri, mengatasi ibu bapa kita, mengatasi anak-anak kita, mengatasi manusia keseluruhannya. Maknanya perlunya kita ambil perjalanan. Perlunya kita peka akan perkembangan ini. Paling tidak hari ini kita bukan nak tunjuk sifat radikal kita. Menunjukkan ganas dan sebagainya. Kita nak mengajar mereka. Paling tidak kita boykot apa yang dikeluarkan oleh negara tersebut. Ha, kita tunjukkan solidariti kita. Bahawa kita kalangan umat Rasulullah yang cintakan Rasulullah Sallallahu ha, Alaihi Wasallam. Kita ada peraturan. Kita ada polisi dan sebagainya. Kita bergerak mengikut peraturan dan polisi kita. Dan Allah juga telah menyatakan tidak boleh kita melampaui batas fala ta'tadu jangan kamu melampaui batas maka kita bergerak mengikut kepada keilmuan sandaran hukum-hukum yang telah diisytiharkan oleh para alim ulama namun yang jelasnya ialah apabila kita orang Islam pada hari ini tidak menghayati nilai Islam itu tidak menjiwai Islam itu maka memberi peluang kepada musuh-musuh Islam untuk dilihat kuat dan berani dalam mengusik hak-hak kedaulatan Islam dan sensitiviti umat Islam seperti mereka berani me menghina Nabi Muhammad sallallahu ha, alaihi wasallam. Ah maka sebab itulah amat bersesuaian kebetulan ha, tajuk ni bersesuaian juga nak di, diusik sedikit berkenaan dengan ah ha, kerasulan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sepatutnya kita hari ni ha, kena mengambil perjalanannya. Ha, kena membuktikannya. Ha, namun kita nak demonstrasi musim ni tak dapat sebab Covid-19. Ah ha, Paling tidak kita dah telah usahakan sebelum ini 2 3 4 hari lepas kita buat demonstrasi secara alam maya. Ha, kita telah pun menyatakan pendirian kita di kalangan pemimpin-pemimpin umat Islam, NGO, NGO, da'i-da'i di kalangan da'i pendakwa-pendakwa Islam kita telah menyatakan solidariti dengan memberi ucapan-ucapan dalam menggambarkan bahawa kita ha, menyelar apa yang dilakukan oleh pihak Perancis pada hari ini. Ah ha, sepatutnya dia bersifat, mereka bersifat neutral dan profesional. Ah ha, walaupun guru ha, bang, warga negara Perancis itu guru itu membunuh ha, dibunuh ataupun menghina Rasulullah tapi janganlah sebagai sebuah negara juga menunjukkan tarinya ataupun menunjukkan pendirian mereka juga turut menghina Rasulullah. Ini satu perkara yang melanggar apa yang dikatakan hak asasi manusia itu sendiri. Ah ha, sebab kalau kita bicarakan hak asasi manusia ni dia bersifat internasional. Tak, kan sebenarnya ramai orang yang memperjuangkan hak asasi manusia. Tapi nampak kena atas orang Islam, tak ada dah apa isu hak asasi manusia. Ha, ini berlakunya double standard. Berlakunya diskriminasi. Ha, mana orang Islam kena sedar dan buka minda bahawa kita kena bersatu padu. Kita bina kekuatan umat Islam. Tolak sebarang bentuk ideologi yang memecah belahkan kita. Tolak segala bentuk ketaksuban dalam kumpulan-kumpulan tertentu. Sebaliknya kita kembali kepada keutuhan umat Islam itu sendiri. Ah ha, sebagaimana ha, generasi awal umat Islam mereka telah membuktikan dengan kesatuan umat Islam berjaya menggerunkan musuh-musuh Islam. Tengok ketika Nabi bina negara Islam Madinah. Apa yang berlaku? Kesatuan umat Islam begitu kuat walaupun jumlah mereka sedikit pada waktu itu. Walaupun Nabi memerintah Madinah tapi pada masa yang sama bilangan orang Islam tidak dominan namun mesej dan apa yang kita nak pelajari ialah dalam jumlah yang sedikit sekalipun tapi berjaya membina respect membina hormat orang persekitaran masyarakat persekitaran termasuk warga-warga Madinah yang berbilang kaum dan berbilang kabilah pada waktu itu dan berbilang agama mereka mengiktiraf ...kepimpinan Rasulullah dan pemerintahan Islam yang me me mentadbir dan memerintah negara Madinah pada waktu itu. Ha, menjadikan suatu contoh dan tauladan yang hebat. Sebab itulah pada tahun ke-8 Hijrah berlakunya pembukaan Kota Mekah. Berlakunya pembukaan Kota Mekah yang merupakan suatu uh, kemuncak kejayaan agenda yang dibawa oleh Nabi SAW... Yang dahulunya kita lihat bagaimana permulaan dakwah Nabi di Mekah kita sedia maklum. Keadaan orang-orang Mekah menolak dakwah Nabi dengan begitu keras. Tak, Nabi berusaha 13 tahun dok degih. Ha, dok makan cekok. Keadaan orang Mekah ni degihnya, babinya dan bebalnya mereka pada waktu itu. Tidak mahu terima. Ha, bahkan mereka tak pernah beri peluang untuk mendengar penjelasan Nabi. Ha? Tolak semua. Ha, bila nak kabur kebenaran, tolak. Bila nak kabur kebenaran, tolak. Maka bila tolak semua, jawab dia apa dia? dok curdik lah jawab dia. Ha, bila dah Nabi tunjuk model negara Islam sebenarnya di Madinah, baru puluh mata tengok. Lah, ni yang Muhammad nak bawa, kalau tahu sokong lama dah Islam. Dah. Sokong lama dah Muhammad. Dah maknanya. Tapi dah dulu bahasa bodoh sombong. Bahasa kerah keng. Dah. Jahil, bodoh. Tapi payah nak diajar. Dah bila luang untuk diajar. Maka, bukan salah orang lagi dah. Maka samalah kita kena lihat dan menyaksikan sejarah tersebut untuk kita mengambil roh dan semangat serta motivasi daripadanya. Nabi berjaya bina 8 tahun di Madinah itu menjadikan satu model yang terbaik orang Arab Mekah dulu tolak Nabi tolak dakwah Nabi tentang dakwah Nabi bahkan nak tangkap dan bunuh Nabi tiba-tiba terima Islam seadanya dengan penuh kerelaan ha, bukan hanya di Mekah juga di semenanjung arab maknanya kejayaan yang allah taala isytiharkan dalam surah annas iza jaa nasrullahi wal fath wa raaitan nas yadkhulu na fi dinillahi afwaja dan apabila datangnya pertolongan allah dan kemenangan daripadanya kamu dapat lihat dan saksikan ramai manusia masuk dalam agama allah secara berbondong-bondong beramai-ramai Ha, mereka masuk dalam keadaan apa? Dengan penuh kerelaan. Sebab apa? Mereka nampak Islam ini sebagai jalan penyelesaian. Sebab itulah kita saksikan hari ini, di kalangan mereka yang memperjuangkan ideologi-ideologi yang mengaruh ini, yang tegar dengan sekularisme, tegar dengan liberalisme, tegar dengan kapitalisme, tegar dengan komunisme, satu masa kemuncaknya mereka akan nampak juga Islamlah jalan hakikatnya. Cuma lambat cepat aja sebab hak jadi lambat tu sebab gong takabur dia. Dak, sombong dia. Ah ha, tapi kalau dia orang yang terpelajar, orang yang cerdik pandai, dia tengok dengan penuh uh, ilmu dan profesional, maka dia akan nampak keindahan Islam. Mereka akan nampak ha, kemuliaan Islam dan kesempurnaan Islam untuk ditegakkan dan dilaksanakan dalam kehidupan. Maka itulah yang berlaku apabila Allah Taala mengurniakan kemenangan dan kejayaan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam hasil daripada apa dia ciri-ciri yang dimiliki oleh orang-orang yang beriman pada waktu itu memenuhi sifat yang Allah sebut dalam surah al-maidah tadi yuhibbuhum wa yuhibbuna Allah kasihkan mereka kenapa Allah kasihkan mereka dengan nilai iman dan takwa yang mereka pamerkan mereka betul-betul ada ownership betul-betul ada jati diri sebagai orang beriman dan bertakwa Sehinggalah Allah Ta'ala kasihkan mereka dengan penuh kasih sayang yang membawa rahmat serta nusrah pertolongan Allah ke atas mereka. Maka sebab itulah datangnya pertolongan Allah pada waktu tahun ke-8 hijrah itu, ramai manusia masuk dalam agama Allah. Secara apa dia? Kerelaan hati. Dan Nabi pula tunjuk model Islam yang memimpin ini bukannya yang berdendam dan sebagainya. Bila Nabi masuk Mekah, Abu Sufyan pala pengak sekali lawan Islam pada waktu itu. Nabi sendiri ambil psikologi dengan menyatakan bahawa siapa yang masuk ha, rumah Abu Sufyan, dia, dia juga turut selamat. Kalau ikut menjadi lazimnya, bila zaman jahiliah ni, siapa kumpulan yang menang, maka boleh sakit lah. Siapa yang debes sebelum ni? Tak. Siapa yang agah sebelum ni? Dia akan jadi dendang. Ha, dia akan cari siapa lubang cacing. Tapi bila Islam menang, Islam tak buat begitu. Islam menunjukkan nilai rahmatan lil alamin, membawa rahmat kepada seluruh alam. Nabi tunjuk dan terjemahkan kepada kita. Namun bersempena kelahiran baginda SAW ini, kita ambil hikmah dan aizah yang ditunjukkan Nabi tadi. Contoh yang ditunjukkan Nabi tadi, buah yang keruh ambil yang jernih. Bina kekuatan kita umat Islam semula. Dalam keadaan kita sebelum ni mungkin di kalangan kita dia bertaksub dalam kumpulan-kumpulan tertentu, bertaksub dengan agenda-agenda tertentu, kita kena kembali kepada kalimah tauhid kita. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Barulah kita akan membina kekuatan umat Islam. Ha? maka begitulah yang patut kita lihat pada hari ini agar kita menjiwai hadis ini supaya apa dia? Kita termasuk golongan yang sentiasa menang golongan yang sentiasa mencapai kejayaan. Tak, ha? Hari ini pun kita dah nampak ke arah yang nak capai kejayaan. Tapi begitulah. Dalam memperjuangkan kebenaran dan kebaikan ini, dia tidak, su tidak sunyi daripada uh, usikkan usikan-usikan orang-orang yang menegakkan kebatilan. Ha, begitulah berlaku sepanjang zaman. Tak kira di mana saja. Termasuk dalam negara kita. Stabil, molek-molek dah. Ada juga ada seorang dua bahasa gila pada masuk air. Tak. Dia bis bahasa gila, dah habis-habis sokmo. Ada sokmo gila ni. Tak. Kalau gila seorang diri, tak apa. Dia menggilakan orang lain. Ha, maka sebab itulah, kita hari ni kena kembali kepada Al-Quran. Kembali kepada As-Sunnah, maka penyakit gila-gila tadi akan hilang je. Tak. Kalau gila-gila remaja, tak apa lagi. Ni bahasa gila ni adik pandangan menteri pun ada. Gila ni adik. Nah, gila harta, gila pangkat. Ha, ni jangan tuan-tuan dan puan-puan. Ia satu amanah Allah Ta'ala yang akan ditanya oleh Allah Ta'ala. Kita nak jawab apa depan Allah Ta'ala. Tak, maka sebab itulah, marilah kita bermuhasabah dengan membina kekuatan umat Islam, dengan melihat sejarah umat Islam yang utuh dengan golongan yang beriman dan bertakwa. Ini sentiasa mendapat pertolongan Allah. Dan begitulah panduan kepada kita, jika kita memenuhi ciri-ciri yang Allah Ta'ala nyatakan, insya Allah. Allah akan memberi kekuatan dan kemenangan serta kejayaan kepada kita yang dinamakan nusrah ha, pertolongan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka marilah kita sama-sama berusaha ke arah yang demikian kerana kita sudah tidak ada masa lagi. Jangan kita menangguh-nangguhkan usaha yang baik ini. Ianya merupakan satu sunnah yang besar yang diasaskan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sehinggalah Allah Taala memuji umat Rasulullah ini pada kedudukan yang begitu banyak antaranya pujian Allah dalam surah Al-Baqarah ayat 143 wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nas wa yakuna ar-rasulu 'alaikum shahida dan demikianlah kami jadikan kamu umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai umat pertengahan yang wujud dan muncul di celah-celah ketamadunan umat yang rosak dengan menampilkan tamadun umat yang sebaik-baiknya kembali kepada Islam Al-Quran dan sunnah ditegakkan dalam kehidupan lalu menjadi persaksian kepada mereka yang menyaksikannya ataupun mereka yang melihat perkembangan itu berkata disaksi dan memberi syafaat di atas apa yang kita usahakan yang kita lakukan itu dan begitu juga dalam surah Al-Imran Allah Taala menyebut kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah kamu adalah sebaik-baik umat yang dijadikan Allah berperanan mengajak manusia kepada yang baik mencegah manusia daripada melakukan kemungkaran dan kamu beriman kepada Allah ini antara bentuk ayat-ayat yang Allah Taala mengiktiraf dan memuji kita ini selaku umat akhir zaman namun pujian itu tidak boleh kita menyandang secara percuma begitu sahaja mesti dibuktikan dengan ciri-ciri dan sifat-sifat yang Allah Ta'ala telah gariskan kepada kita semua agar kita mudah-mudahan berusaha ke arah yang mencapai kepada reda Allah yang membawa kepada keampunan yang menuju kita ke syurga Allah subhanahu wa ta'ala dan saya mengeritulah sekadarnya untuk malam ini. Mudah-mudahan dengan penerangan daripada hadis yang kita baca pada malam ini dapat memberi satu kefahaman dan juga suatu pencerahan di samping ia bersifat motivasi dan inspirasi kepada kita selaku umat akhir zaman ini yang banyak berhadapan dengan ujian-ujian keimanan. Cabaran-cabaran yang membawa kita kepada kalau salah langkah boleh jatuh gelecoh daripada landasan Islam. Kalau kuat iman,